Lama dirindu. Oke. Oke. Sudah. Oke. UL setup. Rod Atomis. Duel B. 5 LB. Oke. Oke, main. Oh, size. Oh, merah sang. Merah. Kejar dia. Bawa ke apa kiri. Heret. Ini ngam sudah. Silendet. Nampak guys. Real double trap guys. Hitus eh. Hitus lepas atas. Rod Sopi Artemis. Rod Viral. Yeah. Kita tengok guys. Ikan guys. Oh, ingatkan selusung guys, rupanya pelian guys. Merah guys. Waduh guys. Pelian merah guys. Guys. Waduh guys. Yeah, on UL guys. Kita dekat-dekat sikit tengok. Dua Shopee. RM2 satu. Oke. Okay.